Kim. Saya sebenarnya setiap kali masak asam pedas ni bukan asam pedas ni bukan menu utama untuk family saya. So macam setiap kali saya masak mesti akan lain-lain jadi sebab saya tak ingat resepi dia. So setiap kali masak kadang-kadang sedap, kadang-kadang tak apa-apa. Sebabkan saya dah bosan dah dengan menu-menu yang selalu saya masak. So that's why lah macam okay lah masak asam pedas lah. Lagipun bila saya keluar pergi Jaya Grocer dekat rumah ni, ikan pari dia semua fresh. Saya suka. Hari tu nak buat ikan pari bakar. Lepas tu macam daun pisang nak beli pun mahal kat sini. Nak guna sikit je, setoet je kan. So macam lepas tu tak guna dah daun pisang tu. Mazik. Buatlah asam pedas. Ya, yang yang penting basic dia bawang merah, bawang putih, halia je kan dengan cili kering. Kan, itu basic dia kan. Thank you LS. Eh, korang tekanlah love orange dekat atas tu. Korang tekanlah love orange dekat atas tu. Nampak tak love orange tu? Nampak kan? Wah, kunyit. Tak boleh ke makan seseorang. Mana datang seorang pula. Kita ada, kita ada family lah. Letak kunyit. Okey, kunyit, serbuk kunyit je lah boleh. Malah nak pergi ambil kunyit hidup tu. Sekejap kita tengok ada tak kunyit. Kita tak ada kunyit hidup kan, Mak? Oh, dekat pokok tak payah lah. Oh, dekat tempat bawang. Ada, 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 ada. Weh, panas lah. Lah, panas. Sekejap eh. Tak okay, korang kalau siapa-siapa nak Apple Card boleh dapatkan harga RM49 sahaja sekarang ni. Saya bagi percuma botol air sekali, okay? Sekejap, sekejap. Kipas ni terbang pula. Nak fokus. Tahu ni, nak tahu tak? Saya nak tahu, saya nak tanya ni. Saya nak bagi tahu. Bukan nak tanya, saya nak bagi tahu. Nak tahu tak? Waalaikumsalam. Saya nak bagi tahu ni. Nak tahu tak? Kalau nak, kami nak tumpang bunda, aku guna bawang-bawang kan. Oi. Bateri dah. Kalau nak komen nak. Ha, kalau nak tahulah. Kalau korang nak tahu komen nak. On the way pergi mana? Ya Allah, bateri dia pun. Kalau nak tahu, komen nak. Kalau nak tahu, komen nak.
Saya nak bagi tahu ni. Saya nak bagi tahu ni. Kalau nak tahu, komen nak. Komen lah. Komen lah. Weh, rosak ke? Komen lah. Komen lah. Bateri je pun. Bismillahirrahmanirrahim. Nak pun. Okay. Hari Sabtu, 31 hari bulan. Hari Sabtu, 31 hari bulan. Okay, bersamaan Hari Merdeka, kita punya Independent Day. Kan cuti kan? Betul tak? Betul tak? Siapa kerja hari tu? 31 hari bulan. Saya nak buat meet and greet. Saya nak buat meet and greet, okay? Untuk sesiapa yang berada area Shah Alam. Saya nak buat meet and greet. Kalau nak, nanti tengah hari saya akan buat posting lah dekat saya punya media sosial. Saya akan up poster. Nanti korang tengok, okay? Itu sahaja pengumumannya. Nak, okey. Nak join, okey. Jom, jom. Sebelum Zara start shooting, nanti dah busy. Hari Sabtu, 31 hari bulan. Jauh, minta maaf. Nanti kita akan info roja-roja saja. Orang jauh, okey? Orang jauh, nanti kita set lain. Tapi, kalau nak sebudaya, tak nak sebudalih. Hari tu kan cuti. Sebab tu saya tanya bila tak buat, korang minta, tanya-tanya. Bila dah buat, macam pula perangai. Apa yang korang nak ni? Syaklam kat mana, nanti kita akan update lah you all. Nanti kita akan up poster. Siapa yang nak register tu, kita akan bagi lah location. Kita tak boleh bagi simply location umum sebab tempat tu terbuka. Sebab tempat tu open, nanti tak fair lah kan. P49 tu kita dah betul ke? Ya, Umi, betul. Ini yang private punya. Saya tak suka buat open. Nanti tak fair lah. Untuk orang-orang yang bukan FC members, dia boleh datang suka hati kan. Tak suka begitu. So kita bagi khas untuk FC members saja. Okay. Yang ni, epic card ni, dalam ni ada 5 sachet. Kita bagi botol sekali. Okey, botol ni boleh buat air panas, air sejuk. Botol ni boleh buat air panas, air sejuk. RM49 saja you all. RM49 saja. Okey, kalau korang nak, korang boleh tengok dekat media sosial saya. Yang lagi satu. Ataupun korang boleh tekan link yang dekat profil Zara. Boleh tekan link dekat profil, okey? Grisa strawberry latte, sangat sedap. Nanti saya akan baca, bagi saya masak dulu. Untuk semalam saya tak minum, hari ni saya kena minum. Bawang besar, halia, bawang merah, kecil, bawang putih, itu je kan? Halia kita ketuk aje. Halia kita ketuk je yang... Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya dah ke? Kau dah kenapa budak Melayu? Apa kena mengena aku lawa dengan tak nak nikah? Kau pergi tanya Allah. Kenapa tak nikahkan aku lagi? Kau pergilah tanya Allah. Kau pergilah tanya. Kau pergi tanya mak kau. Kenapa mak kau kahwin awal, lahirkan kau awal? Ha, macam tu eh. Yang sibuk sangat hal orang. Kecoh. Aku kahwin ke, aku tak kahwin ke, belum kahwin ke, kau punya kau sakit ke? Aku lawa ke, aku hutung ke, kau sakit? Ha? Kau sakit kat mana? Kau sakit kat mana? Kau cakap dengan aku, ni aku hantar doktor pergi ubatkan kau. Kecoh. Pergi tanya. Pergi, kau solat ke tak solat? Ha? Solat ke tak? Ha, kalau solat, alhamdulillah. Tapi masa solat tu, lepas solat tu, doakanlah. Doakan aku, ya? Ha. Lepas tu kau buat solat istikharah. Nak tahu jawapan senang je. Siapa-siapa ni nak tahu jawapan hal orang, kan? Nak tahu jawapan hal orang, pergi buat solat istikharah. Tu baru betul. Tanya dengan Allah direct. Ya Allah, ya Tuanku, kenapa Zara Zia ni tak kahwin lagi? Ni. Aku nak sangat tahu jawapan, ya Allah. Pergi tanya. Jangan sibuk komen-komen tanya-tanya macam ni. Kau dengan orang lain tu sama je. IQ tak ada. Memang ada, kadang-kadang memang tak layan orang-orang IQ rendah ni. Kadang-kadang ada hari kena bagi setepik, dia ada faham bahasa sikit, kan? Tapi orang macam ni memang tak faham bahasa, patut duduk dekat ni je, patut duduk kat hutan. Okay, kita kemas. Tak ingin aku kahwin dengan bapak dia. Tak ingin aku. Tak, senang macam ni je lah. Korang tak payah kecoh, tak payah sibuk-sibuk. Tak payah tanya saya. Pergi tanya, pergi buat solat istikharah je. Kan? Ha, korang nak tahu jawapan? Allah dah bagi jalan. Caranya buat solat istikharah. Ha, korang pergilah tanya sendiri. Kan senang?
kecil. Orang-orang macam ni tak nak hilang pula eh. Kan yang hilang rata-rata ni semua-semua. Orang-orang macam ni tak nak hilang pula. Yang hilang orang baik-baik. Yang tinggal ni yang perangai tak elok. Aduh. Betul tak? Pelik ke kadang? Yang tertinggal semuanya perangai. Perangai sengkuang. Kejap tau, kejap tau. Oh, bendi, bendi. Kalau tak ada bendi. Sambal bilis. Okey, yang ni sambal bilis ni mama saya buat je hari tu untuk kawan-kawan. Tak jual dah. Sambal bilis garing ni dah tak jual tau. Saya buat sambal ketuk saja. Sambal ketuk. Sambal ketuk ada dekat beg kuning. Kalau nak beg kuning nanti saya bukakan. Beg kuning tu jarang-jarang saya buka. Kalau saya buat live, saya akan buka sekejap-sekejap. Eh, korang siapa nak meet and greet nanti, kita boleh ceritakan macam-macam kes, macam-macam hal, macam-macam gosip. Meet and greet hari Sabtu 31 hari bulan tau. Nanti korang tengok dekat Zara Zia FC, okey? Okey, kejap Cik Ani. Kita buka beg kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Kek pisang kita tak buat dah. Tak sempat. Wah. Zara boleh buat lauk-lauk ready to eat ni saja. Sebab boleh masak banyak. Lepas tu kita packing dan tahan sangat lama. Okey dah. Zara dah buka dah beg kuning. Ceritakan beg kuning. Zara Zia Lovers. Korang kalau fan Zara, korang mesti akan tahu Zara punya FC nama apa. Zara Zia Lovers. Sekarang nak aktifkan balik. Sebelum ni, kita dah stop. Sekarang nak aktifkan semula. Siapa yang nak, boleh join tau. Saya nak masak asam pedas. Thank you siapa yang dah 31 dekat Shah Alam. Siapa yang dah register, dah contact admin, dah register, baru kita bagi location. Siapa nanti kalau datang tanpa register, kita tak terima. Tahan 2 tahun, Rose. Tahan 2 tahun. Sangat lama. Zara masak okey. Tahan sangat lama. Itu yang best. Hari ni saya masak asam pedas ikan pari. Ruzaini, kalau add to cart tak boleh nanti macam ni. Kalau Ruzaini ada gaji nanti, dah dapat gaji, baru Ruzaini masuk TikTok shop Zara, okey? Kalau add to cart nanti dalam berapa jam dia akan hilang. Dia takkan tersimpan. Biar bagi peluang pada orang yang nak beli dulu, okey? Sebab stok pun tak banyak kat situ. Nanti bila dah ada gaji baru beli, okey? Hari tu dah beli daging hitam, 2 pack sedap sangat. Nanti nak repeat. Terima kasih, Ros. Sebab Zara pun tak tahulah kenapa. Sebab bila ramai yang add to cart sebelum ni, benda tu akan hilang dalam masa sehari kot.
Thank you, Aimi. Nama saya Sari. Thank you, MNZ. Terima kasih dah buat payment tu tau. Terima kasih sangat-sangat. Ni Zara pin produk-produk lain. Zara kan pin and pin. Sekejap je tau. Korang kena cepat-cepat tau. Terima kasih sangat. Hai Skin Chan. Wah, nanti Zara shoot dekat Skin Chan tau. Nanti Zara shoot dekat Skin Chan. Nanti Zara akan shoot dekat Skin Chan. Walaupun Zara selalu shooting dekat Skin Chan, tetapi Zara tak boleh lagi pergi dekat tempat-tempat cantik. Tak sempat. Sebab iyalah, bila syuting ni, kalau balik awal pun penat. Tapi Zara nak tanya, pasar Skin Chan buka pukul berapa? Sebab Zara pernah pergi, nak pergi pasar Skin Chan, dah bawa polystyrene box dah. Beria ni dengan Mama kan. Lepas tu tak tahu pasar tu kat mana. Tak tahulah pula parit berapa, tak ingatlah. Tapi Zara memang akan pergi Skin Chan minggu depan. Saya suka pergi Skin Chan. Apa tahu? Makan ikan bakar. Makan ikan bakar kat Skin Chan. Dia fresh kan? Tak cukup. Eh, asam pedas kena banyak cili ke? Kedai mana saya tak tahu. Saya nampak je signboard, saya berhenti terus. Aduh. Ni. Ya, baru pekat. Okey. Siapa yang dah beli saya, terima kasih sangat-sangat. Saya matikan beg kuning ya. Nanti saya tambah lagi stock. Okey, kita tambah lagi. Baru pekat. Patutlah tadi macam, kenapa bawa dia punya warna kuning? Sebab masuk kunyit banyak tadi kan? Dah habis buka ni. Okay. Lepas tu air asam jawa kan? Ikan sikit je. Ada 4 ke? 5, 5. Ceng-ceng. Ada 5 ni ha. Tambah lagi ke? Serai tak letak. Tambah lagi ke cili? Kan asam pedas ni macam-macam style sebenarnya. Tapi kalau masakan ni tak ada betul, tak ada salah. Suka hati kita. Cukup dah. Okey. Saya simpan. Ini barang-barang yang beku ni tak muat tepi tu, nanti rosak lah tu.
biar dia masak. Saya nak tengok. Dan beli. Terima kasih Nurul. Alhamdulillah. Nurul beli apa? Waalaikumsalam Nurini. Asam pedas. Waalaikumsalam. Hai, siapa yang baru masuk? Thank you. Tumis garing dulu. Ya. Saya akan tumis. Bagi pecah minyak dulu. Daging masak lemak. Okey. Daging masak lemak tu dia tak pedas tau. Pedas biasa sahaja. Dia bukan, tak adalah tak pedas, tak pedas. Dia pedas average lah. Dia bukan pedas style orang Nogori yang pedas. Meletup bibir. Selamat pagi. Pagi 11. Selamat pagi. Beri sedikit waktu tengok dekat mana tu. Ulangan kat mana? Oh, kat TikTok. Ikan potong lah. Sabar. Korang ni sabar. Ikan potong ya. Sabar. Kejap lagi kita potong ya. Wah, parcel dah sampai. Yes. First parcel yang kita order ni sampai. Alhamdulillah. Asam pedas ikan pari tambah lada hitam. Oh, ya ke Angga? Betul. Ada resepi yang orang letak lada hitam. Saya hari tu pergi Melaka kan, saya singgah lagi dekat Pantai Siring. Ada kedai asam pedas dekat Pantai Siring tu, sedap lah, saya suka. Tapi saya tengok dia punya paste tu, dia letak daun limau purut. Dia letak paste daun limau purut. Korang tap-tap screen korang, cepat. Korang tap-tap lagi, bagi naik view saya. Bila buka beg kuning, tu dah drop. Oh, orang Melaka ada rempah kari. Oh, ya ke? Oh, limau biasa asam pedas daging. Tak, dekat kedai tu saya tengok dia punya paste. Tapi dia tak ada daging. Ada. Memang dia letak daun limau juga. Daun limau dah bersama dengan pilihan masing-masing. Betul. Terima kasih yang like selaju-laju tu. Macam tu lah. Lepas tu air asam kan. Baiklah saya beli asam jawa hari tu. Har. Tengok ni. Resepi saya. Thank you Nurul. Ya, saya lahir sahaja di Perak. Ni cukup ke ni? Sikit ke banyak? Thank you Putra. Ni cukup tak? Betul kan? Cukup. Okay, bismillah. Cukup, okay. Rasanya, okay. Buat pekat-pekat, insyaAllah.
Sekejap lagi kita potong ikannya. Sabar ya. Korang ni kadang-kadang gelojoh eh. Sekejap eh. Don't be gelojoh-gelojoh, you know. Don't be gelojoh-gelojoh. Okay, macam ni ke kuahnya? Ke kuah pula dah air ke banyak? Banyak. Allahu Akbar. Air dah terbanyak tu. Allah. Habis macam mana ni? Habis macam mana ni? So, saya buang air ni. Buang sikit. Buang, tambah air asam. Macam ni boleh. Macam ni boleh. Tambah. Ya. Ayah sampai pekat. Okey, okey. Faham. Ni eh. Banyak biji aja. Dan muah dah saya. Sekejap. Cukup lah kot. Ni cukup lah eh. Nak pekat macam mana lagi you all? Boleh dah, okay. Dah, okay, okay. Terima kasih. Beli yang tak ada biji. Yang ada api tu eh, yang tu. Saya pun tak tahu kenapa saya tak beli yang tu hari. Saya pun tak tahu kenapa saya tak beli yang tu hari tu. Allah. So ni ikan nak letak masa bila? Ikan nak masak, nak letak masa bila? Oh tadi biji tu masam dia ekstra. Barulah jadi asam, pedas. Letak lepas asam. Wow, dia sangat cantik ya. Dan macam minyak tu. Masuk air asam, lepas masuk ikan dalam bilik. Okay. Masuk air asam, lepas tu masuk air lah. Kan? Masuk air asam, masuk air lah kan? Buat kuah, baru masuk ikan, betul tak? Lepas buat kuah, masuk ikan. Betul tak betul? Betul. Okay, Ida. Betul kan? Berapa ramai yang cakap betul?
Ha, Nora betul. Okey. Kan last. Lagi-lagi. Ayah jangan banyak kalau nak pakai. Okey, thank you. Wow. Dia punya serdak ni nak apa? Serbuk-serbuk ni. Habis tu. Boleh. Lepas tu kita masuk album. Saya tak suka, saya tak masukkan album. Okey. Lepas tu kita masukkan air. Zara masak mesti nak lap. Itulah Nori ni. Tak tahulah kenapa ya. Okey, cepat. Masuk air. Kuah, kuah. Saya tak suka, tak kisahlah ke tak saya tak suka sebab pedas halba. Tak maaf sangat. Tapi saya suka yang hari tu. Memang saya sukalah yang kedai tu. Mungkin dia masak sedap pun. Yang tu saya rasa dia letak halba. Yang dekat kedai Pantai Siring tu yang cakap. Tapi mungkin cara dia masak kan bila letak halba. Sebab bila saya letak halba tak menjadi. Tak sedap tu yang saya macam tak suka. Tengok. Tengok dalam periuk ni. Ni dia. Macam ni, tak ada kuah lagi. Oh, saya suka letak halba rempah jintan manis wangi. Oh, mungkin Abby boleh masakkan untuk saya nanti. Ni. Air asam dah letak dah Syarim. Macam ni. Belum pecah minyak. Ni minyak tepi-tepi ni belum eh. Ni belum. Ni tak pecah minyak lagi ke? Oh belum. Okey belum. Saya ingatkan sudah kan ni. Macam mana dia pecah minyak sebenarnya? Lagi 5 minit. Alright. Masak lama-lama lagi saya. Okey. Okey, kita biarlah dia. Nampak kesem ada tu. Ha, mama saya ambil tadi. Ni muntang-muntang bendi ada ni. Ha. Itulah Yaya. Kita ingat dah pecah minyak macam ni. Minyak dah keluar ni kan? Maksudnya belum lagi. Oh, minyak mendidih tapi tepi-tepi. Oh, maksudnya kat sini-sini. Merah pecah kat tengah. Pecah. Oi, saya kena tengok betul-betul ni. Oh, kacau. Api yang kuat, okey. Tengok betul-betul, iyalah, tengah tenung lah ni. Kita tengah tenung ni lah. Habis dah telefon saya. Sekejap. Jangan letak air banyak, okey. Tutup dululah, api dah dapur saya ni. Menembak.
sabar tau. Sekejap lagi kita tengok hasilnya. Lambatlah you all. Lambatlah. Ana lama tak masuk sini. Kenapa Ana sampai hati Ana curang? Sampainya hatimu buatku tertunggu-tunggu. Aku kena rajin. Kacau. Tak melidih pun kat tepi tu kau ni. Betul. Aku menangis lagi di bawah putih. Boleh masukkan air sedikit, betul ke? Betul ke korang ni? Sama je macam tadi. Tak ada beza pun dengan yang tadi. Okay. Kita tahu dia tak naik bau because tak masuk asam pedas pula. Tak masuk daun-daunan. Hello? Hello? That's funny. Okay. Saya masuk air. Boleh masuk air. Okay, daun kesong tak masuk lagi, tak naiklah bau. Kan? Sebab tu dari tadi saya kacau-kacau bau. Tak ada pun bau asam pedasnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah lama tak jumpa, rindu hati padamu. Saya rasa dah pekat dah. Okey, kalau terlalu pekat, sekejap lagi kita masuk air kemudian . Lepas masuk ikan, boleh juga kan? Okey. Wah dia. Inilah kan kalau masakan Melayu. Rempah-rempah. Semua saya. Okay, lepas kita masuk ikan baru masuk garam mula kan? Mesti tidur. Apa lagi yang beliau mampu buat selain daripada menidurkan diri beliau? Saya pun baru saja siap asam pedas. Wah, macam yang ni. Ikan apa? Aku salam Ida. Hai. Okey, saya nak buka beg kuning lah sekarang ni. 500 orang. Okey, saya buka beg kuning ya. Korang boleh support saya tau. Saya buka beg kuning. Jeng. Okey, saya buka dua produk sahaja. Saya buka dua produk sahaja, daging masak lemak dan juga sambal ketuk.
Saya buka dua produk saja. Korang supportlah saya. Thank you. Kalau di Singapura tak ada. Sambal getuk dah masak. Terus makan je. Saya tak pakai apa-apa pun. Ini adalah filter je ni. Saya tak make up pun. Oh, ikan sebelah. Thank you korang yang support Zara. Boleh tekan beg kuning, okay? Sambal ketuk boleh makan terus. Daging salai masak lemak pun boleh makan terus. Tak payah masak lagi dah. Korang buka dan makan terus. Saya jual semua produk ready to eat. Saya jual semua produk ready to eat. Tak payah masak. Korang buka, terus makan. Saya dah beli daging salai. Thank you. Thank you. Cuma saya masak sikit-sikit je. Saya tak masak banyak-banyak. Tak ada account bank macam mana? Macam mana orang sekarang tak ada account bank ni? Liza, Liza kena buat tau. Racun Liza. Kita tak buat COD lah Liza. Sambal ketuk dia pedas. Sambal ketuk dia pedas. Sedap. Sambal ketuk dia A. Dia macam sambal hitam pahang. Tapi dia lebih pada ikan bilis. Salai dia pedas biasa sahaja. Daging salai tu dia pedas biasa. Wow, pekat dah suara. Sekarang boleh masuk daun-daunan kan? Terus masuk daun-daunan kan? Kan? Api besar saya kecil kan? Ya, yeah, okey. Hari ni nak makan sambal ketuk Zara. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih. Korang order sekarang, kita akan post ke sekarang juga tau. Korang order sekarang, kita akan post hari ini juga. Loh! Halia masuk masa tumis tadi. Astagfirullahaladzim. Korang ni halba lah, ikan tak potong lah, daun kari lah. Halia ni korang tak, tuan tak ingatkan saya. Masuk je lah eh. Aduh, sambal ketuk tak ada kicap. Mana ada orang masak sambal tak kicap? Larutlah je. Halia tu.
Ni mesti tak pernah makan sambal hitam Pahang kan? Sambal hitam. Nama pun hitam, mana dia letak kicap? Aish. Aish, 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 aish. Yang kuban-kuban ada kamu ni. Tok beg kuning. Oi, jap, jap, jap. Terima kasih ingatkan saya. Takpelah, tak ada siapa nak beli. Tanya bukan-bukan, belinya tidak. Takpelah, saya tutuplah beg kuning tu. Memang orang tak suka support saya. Saya malas nak beli aku lepas tu. Pasti jangan tanya. Pasti jangan tanya, ya. Saya malas dah. Intan, sebab cuba Intan tengok followers, viewers. Drop Intan. Saya kecewa sebenarnya Intan. Bila saya berniaga, saya buka beg kuning, korang tak nak terkejar-kejar pun, tak nak support saya. Yang orang lain entah apa-apa, korang beli support. Bila saya tak jual, korang minta. Bila saya dah jual, korang tak nak beli. Lah, payah, saya tak nak saya siapa pujuk saya. Saya malas. Bila orang buat konten, buat drama, oh, korang terkejar-kejar lah nak support kononnya. Orang yang tak pandai nak fake macam saya ni, tak reti nak buat drama, korang tak nak support pun. Okay, saya buka kejap eh, untuk Intan. Betul tak? So, disebabkan itu, memang saya nak habiskan apa yang ada je. Okay, Intan dah buka. Dah buka. Malas. Serius saya cakap. Saya malas berniaga kat TikTok lagi. Saya nak berniaga offline saja dekat kedai-kedai. Korang nak beli produk saya, pergi beli kat kedai. Lepas ni okey. Lepas ni korang beli kat kedai, saya dah tak nak dah jual kat TikTok. TikTok pun select. Orang yang dia invite je dia bagi view tinggi walaupun buka beg kuning. Kan? Saya tak nak agent, saya tak pandai nak arrange agent. Nanti produk saya akan masuk kedai-kedai tau. Kambing perap ada. Banyak saya tambah stok hari tu. Kambing perap. Tapi kambing perap self pick up saja dekat Shah Alam, okey? Kambing perap saya pick up saja dekat Shah Alam. Kita tak boleh post kambing perap tu, nanti dia rosak lah sebab dia frozen kan. Oh, tomato. Okey, saya tutup beg kuning eh. Alah, yang tanya saya masak sendiri ke tak masak sendiri, bukan nak beli pun. Kecoh je tanya siapa masak lah kat Zara Masak. Jual masak sendiri. Habis baju, tudung yang orang lain jual tu, dia jahit sendiri ke you all? Ha. Thank you Intan. Ha? Cepatlah. Cepatlah jawablah. Orang yang jual tudung, jual baju seluar tu, dia jahit sendiri ke you all? Memang tak lah. Nak tahu kadang-kadang bila saya tutup beg kuning. Jawablah, jawab, jawab. Korang pergi beli baju kan? Korang tanya tak? Jahit sendiri ke? Tanya tak? Yang saya ni memang dah, sebelum ni saya tunjuk video saya masak. Orang tanya lagi. Memang kita tengah buat live. Kita memang tengah buat live masa tu. Tengah masak, tengah packing. Orang tanya, masak sendiri ke? Habis apa yang korang nampak sebenarnya? Ah, pening. Mak pening dengan orang yang tak nak support ni tapi banyak tanya.
ni ha ni nampak ni. Ni nampak ni, nampak ni. Dulu meniaga pasar tani pagi kat Pucung Comel je tengok Zara Zia. Bila masa pula saya pergi pasar tani kat sana. Jangan salah bual eh. Jangan nak acah-acah. Saya tak pernah pergi. Ni ni ni. Ha ni. Ini sambal bilis garing. Orang tanya je tu kak. Selalunya yang tanya tu tak beli pun. Kita dah tahu dah. Itu yang kita cakap tu. Itu yang kita tanya. Itu yang kita cakap tu. Kenapa selalu marah? Ah, memang. Kalau tanya soalan tak apa-apa. Bila kita explain tak nak dengar. Bila kita explain tak nak dengar. Thank you Intan. Sorry tau. Korang yang baru masuk, baru tengok, memang korang akan cakap sabar. Diorang tanya je. Tak, bila saya buat live ni, saya tahu. Yang tanya tu tak beli. Ha. Korang senanglah cakap macam tu sebab tak kena dekat korang. Berapa ramai orang yang main-mainkan saya? Ha, ni saya nak bagi tahu eh. Berapa ramai yang main-mainkan saya? Cakap nak itu, nak ni, ni, ni. Saya buat. Bila saya hasilkan benda tu, supportnya tak ada. Waalaikumsalam, Lina. Ha, yang Tai Pai Paumo ni baru masuk. Kan, sebelum ni tak ada pun. Tak ada pun. Yang masak tu mama saya sekarang ni, saya nak cakap. Mama saya. So, bila dia penat-penat buat, saya support, saya promote, korang tak support. Kau ingat saya tak sedih ke tengok mama saya masak penat-penat? Ha, cuba jawab. Cuba jawab. Kalau benda tu ni, tak ada pun saya nak marah-marah. Saya kadang-kadang meluat, tahu tak? Suka nak main-mainkan orang. Thank you Wani, thank you Ati. Saya tak kisah sebenarnya. Tapi jangan nak main-mainkan orang. Mentanglah kononnya kita ni jauh. Tak boleh nak capai. Oh, korang main-mainkan je. Itu yang kaki buli tu, sonok. Kan? Betul tak saya cakap? Okay, dah tambah kuah banyak lagi. Saya masak asam pedas. Thank you Wani. Tapi jarang saya ada masa untuk live kat Zara sebab kerja. Kerja kat mana? Supermarket mana tu? Saya bukannya memaksa pun. Bukan paksa beli ke apa. Cuma jangan orang kata main-mainkan. Kan? Sebab tu saya selalu tanya, nak beg kuning tak? Kalau nak, baru saya buka. Sebab bila saya buka, viewers drop. Tapi bila saya buka, tak ada pun orang nak beli. Yang nak minta tu tak ada pun. Itulah maksud saya. Faham? Itulah maksud saya. Main-mainkan. Tomorrow. Masukkan garam dan gula. Dah nak siap dah you all. Sekejap tau. Live Zara seluruh Malaysia tau. Tengok dah. Jangan marah-marah. Ambo, ini lagi tak suka. Kan? Belum lagi kalau buka COD last live sekejap. Ya, dulu saya buat kek. Saya masak kek. Saya jual kek pisang yang nak COD. Berapa banyak kek yang saya buat rosak sebab tak boleh orang tu tak ambil. Bila saya tegas, orang kata saya marah. Ni orang-orang yang tak boleh ditegur. Tak kisahlah satu Malaysia ke satu dunia ke nak tengok, saya tak peduli. Memang live saya kadang-kadang saya sembuh-sembuh je. Kan? Suka, tak suka, saya tak paksa. Tapi ada benda yang kita perlu cakap, kita cakap. Supaya orang tak boleh nak membodoh-bodohkan kita. Orang tak boleh nak bully-bully saya. Sebab setiap kali saya buat live, ada je orang bully saya. Saya tak suka. Kan? Dan saya bukan orang yang fake. Yang suggest dalam marah ni. Tapi, ya sayang. Tak apa sayang. Ni. Saya bukan begitu. Minta maaf sangat-sangat. Saya bukan begitu. Ya?
Saya bukan sejenis dalam ni membara ni sambil sama macam orang lain yang promote ni kan, asyik nak senyum je. No. Sebab saya penat. Saya bukan orang yang fake. Minta maaf sangat-sangat ya. Lepas saya cakap kalau boleh terima, okey. Alhamdulillah, terima kasih kepada you all semua yang bantu saya masak hari ni. Memang jadilah. Zara jemput datang kafe saya, AU 4 Keramat. InsyaAllah, insyaAllah. AU 4 Keramat, Scenery Garden. Oh, saya ada tengok FYP Scenery Garden ni. InsyaAllah, Haifa, saya ada tengok. Saya pun macam, menarik lah. Kafe ni serius-serius saya cakap. InsyaAllah, kalau saya pergi ke KL ya. Kadang-kadang dia macam ni tau, bila kita dah sampai ke tempat tu, kita dah mula lost nak makan kat mana. Contohlah macam saya ada kerja dekat KL kan, lepas tu saya free, saya nak pergi makan. Saya pun macam ni, nak makan kat mana kat KL ni, lupa. Tapi ada banyak kedai yang saya dah tengok sebelum tu, saya nak pergi. Dah siap. Ya, asam pedas ikan pari. Kejap lagi kita tengok tunjuk. Kita tunjuk kejap lagi. Sabar. Mana ikan ni? Dah, dah hancur ikannya. Nak, mari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia. Sorry lah sebab filter buatkan kamera ni not nice. Nampak? Saya terpaksa matikan api tapi saya nak kena rasa dulu. Nice, alhamdulillah. Tapi color dia tak menarik dekat kamera you all sebab ada dekat dekat you all, kamera you all lah. Sebab filter. Okay, saya cuba ya. Sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak pecah minyak tak ni? Ada telur dadar kan? Ni telur ni lah, telur masin. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba. Masya Allah sedapnya. Mama saya mesti bangga. Weh, nasib baiklah cili tu dah stop tadi. Pedas. Pedas you all. Oh, ikan ni sedap lah. Lemak. Bunga kantan ni dah berapa lama saya bekukan. Untuk tahan lama kan. Tips dia kalau korang nak bagi bunga kantan tahan lama ataupun cili padi, cili besar tahan lama, simpan dekat tempat beku, okey? Bunga kantan ni saya dah bekukan lama tapi masih lagi ada bau fresh, sedap. Bunga kantan kan mahal. Beli bekukan. Bila jumpa murah kat pasar tu, beli bekukan. Ya Allah sedap, terima kasih korang yang bantu saya bagi resipi. Gaulkan sikit lagi. Kuah dia pekat. Yummy. And dia berminyak. Masam pedas kabar kesukaan saya. Tapi kurang masam. Kurang asam Jawa. Dia ada kurang sedikit. Hmm.
macam ada rasa yang ada yang ada rasa yang hilang gitu macam tu. Okay, saya nak kemas. Tapi dah lulus dah ni. Dia simple tapi tetap sedap. Siapa yang baru nak belajar masak ataupun suka asam pedas yang simple, boleh guna tu. Cuma itulah halia tu lambat masuk tadi, so dia kurang rasa halia. Saya nak tanya, okey tak kalau macam saya live, saya buat macam ni je? Buruk lah kan? Buruk pula. Kau tak kat sini? Ha, kat sini? Okey tak kalau next time saya buat live, saya letak kamera kat sini? Senang sikit, saya nak baca komen. Okey tak you all? Cuba bagi pendapatan. Cuba bagi pendapatan. Better? Kan better? Kan? Barulah saya tahu. Sekejap. Tapi orang tak bolehlah buka pintu. Contoh kalau macam mama saya kan nak buka pintu. Dia kena intai betul-betul. Kan? So saya masak-masak boleh baca komen. Kalau tak jenuh saya nak pusing. Tak jatuh dalam kuali. Jauh-jauh. Jauh. Nah, kat sini saya boleh potong-potong buat preparation. Nak prep. Mana-mana janji nampak kat terang. Tak, masalahnya sebelum ni saya letak kamera kat sini. Saya letak kamera kat sini. So saya kan selalu terantuk kat tepi ni. Lepas tu saya selalu macam pusing sini kan. Macam tu, macam sakit leher saya ni. Nanti kita try letak situ lah. Okay, saya nak makan. Sekejap, saya nak tengok mama saya dah makan nasi belum. Ma, dah boleh makan? Saya tak boleh makan banyak dah sebab saya dah makan nasi impit tadi. Hancur ikan ni, wak. Sebab saya dah kacau-kacau tadi.